Dan kita dapat lihat tadi ya, Azaiko mengarahkan pemain-pemain baik ya. kali ini katakan untuk pasukan Lions Club melakukan gol. Ya. Gol pertama. Cari pertahanan terperangkap tampaknya barisan pertahanan pasukan Kelantan. Boleh dikatakan pemain dia untuk relax, calm down. Tetapi tengok kita nampak Tidak offside. ya, dengan satu hantaran silang yang cantik. Antara Nur Hazrul kepada Gilma. Gilma da Silva. Ini mungkin ruang. Gol! Kelantan menyamakan kedudukan pada menit ke-62. Merancangkan, menggemuruhkan Stadion Nasional Bukit Jalil. Wan Zek Haikal. Kelantan 1-1 sekarang ini. Ya, seperti yang kita dapat jangkakan ya. Usaha yang kuat daripada Gilma sendiri ya. Kita usaha yang tanpa putus asa Gilma ya. Satu lambungan yang cantik. Gilma turut terlibat di Ya. situ. Gilma satu dadaan yang cantik, satu hantaran yang cukup sempurna, disambut aja oleh Wan Zek Haikal untuk menerjemahkannya untuk menerjemahkan gol itu. Mungkin itu skrip yang telah tertulis untuk Gilma. Tidak semestinya dia menjaringkan gol, tetapi hantaran lambung cantik. Kita lihat gerak pelan ini. Hantaran daripada Nur Hazrul. Nah, ini dia Gilma. Lambungan ini menarik sekali dan timing dan juga jangkaan teknik yang menarik daripada Wan Zek Haikal. Ini bermakna gemuruh bersemarak cabaran The Red Warriors ketika ini. Tahniah kepada Wan Zek kerana terus membuat jaringan, tetapi teknik yang dibuat oleh Gilma tadi cukup cantik ya. Bola tu langsung tak mencecah tanah tadi. Terus dengan hantaran yang cantik. Terus memang satu gol yang cukup perfect pada saya. Ben. Syarul harus berhati-hati. Kesilapan Nick Syarul bolehkan kuasa sekarang ini dimiliki oleh Syed Suwan. Seorang pemain lincah untuk pasukan Lions Club. Syed sudah ini berapa? Gol! Satu kesilapan, satu kedukaan ketika ini. Tidak terjadi daripada Nick Syarul tadi. Dan diambil peluang oleh Muhammad Kahil. Tapi di sini saya ingin kita lihat Syed Suhaimi. Sahil dijatuhkan oleh Amir Rizwan. Kat Putra Malaysia. Gerak pelan kita saksikan. Satu penalti Ahmad Syarul. ya, memang satu Kedua. Sahil sekali lagi. Saya boleh merumuskan ketika ini. Piala FA 2015 bakal menjadi milik pasukan dan mendapatkan jurang. Saya rasa ini adalah satu titik penamat.